TV KPM. Salam sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Masih ingatkah dengan tajuk yang lepas tentang latar belakang sistem pemerintahan di Sarawak dan Sabah? Syukurlah. Hari ini kita masih akan membincangkan tentang bab 5, iaitu pentadbiran barat di Sarawak dan Sabah, tetapi pada topik yang lain pula. Tapi sebelum itu, mari kita lihat video ini. Dengan lagu tersebut? Ya, ia adalah lagu Puteri Santubong, sebuah lagu rakyat bagi negeri Sarawak. Jadi murid-murid sekalian, hari ini kita akan ke Sarawak bagi meninjau tentang topik kita pada hari ini, iaitu peluasan kuasa dinasti Brooke di Sarawak. Peluasan kuasa barat di Sarawak dilakukan oleh pihak persendirian, iaitu James Brooke. Kekayaan Sarawak, terutamanya sagu, antimoni, emas, menarik perhatian James Brooke untuk menguasai Sarawak. Beliau menggunakan pelbagai strategi untuk meluaskan kuasanya. Selain itu, perpecahan politik di Sarawak dan alasan kegiatan pelanunan digunakan sepenuhnya oleh James Brooke hingga akhirnya beliau berjaya memperolehi Sarawak daripada Kesultanan Brunei. Seterusnya, James Brooke dan keluarganya berusaha meluaskan kuasa mereka ke seluruh Sarawak. Bagaimanakah keadaan di Sarawak ketika James Brooke mula hadir? Sekitar tahun 1820-an, kalangan masyarakat Melayu bertumpu di lidah tanah yang terletak di sekitar Sungai Sarawak. Ia merupakan kawasan ekonomi yang penting kerana menjadi pusat perdagangan dan pentadbiran. Kawasan ini juga sangat strategik kerana mampu mengawal kegiatan perdagangan sungai dan kawasan pedalaman.
Oleh yang demikian, Sultan Brunei telah menghantar Pangeran Indramakota ke kawasan ini sebagai pembesar Brunei untuk menguasai ekonomi. Tetapi, jangan lupa ya, sebelum Pangeran Indramakota sampai, sudah ada pembesar tempatan di sana. Salah seorangnya ialah Datu Patinggi Ali. Keadaan inilah nanti telah menimbulkan konflik yang membawa kepada peluasan kuasa James Cook. Siapakah yang terlibat dalam konflik dan percaturan politik tersebut? Ya, terdapat empat individu yang telah terlibat dalam konflik dan percaturan politik tempatan di Sarawak. Yang pertama ialah Datu Patinggi Ali. Siapakah beliau? Beliau merupakan pembesar tempatan di Sarawak yang menentang tindakan-tindakan Wakil Sultan Brunei yang menjejaskan kehidupan masyarakat tempatan. Pada tahun 1836, Datu Patinggi Ali telah melakukan penentangan terhadap pentadbiran Brunei. Namun, akhirnya bersetuju menamatkan penentangan tersebut setelah berunding dengan James Brooke. Sultan Omar Ali Saifuddin II adalah Sultan Brunei yang mentadbir wilayah Sarawak ketika itu. Pada tahun 1827, baginda telah menghantar Pangeran Indramakota kerana berhasrat mengawal perdagangan di Sarawak. Walaupun Pangeran Indramakota berjaya mendirikan pusat pentadbiran di Kuching, namun kehadiran beliau tidak disenangi kerana menimbulkan perbalahan dengan pembesar tempatan akibat mengenakan cukai yang tinggi dan kerahan tenaga kepada masyarakat tempatan. Pangeran Raja Muda Hashim merupakan bapa saudara kepada Sultan Brunei. Pangeran Raja Muda Hashim dihantar oleh Sultan Brunei untuk menyelesaikan masalah di Sarawak. Beliau telah berusaha memujuk Datu Patinggi Ali dan pembesar Melayu untuk menghentikan penentangan, namun gagal. Berikutan itu, beliau telah meminta bantuan James Brooke. James Brooke pada peringkat awalnya sedang menjalankan aktiviti pengembaraan di antara Sarawak dengan Singapura dengan kapalnya Royalist. Beliau memang sedang mencari-cari peluang untuk mendapatkan Sarawak. Bagai orang mengantuk disurungkan bantal, James Brooke menerima pelawaan Pangeran Raja Muda Hashim untuk menyelesaikan masalah di Sarawak, tetapi dengan satu syarat, iaitu Pangeran Raja Muda Hashim perlu menyerahkan Sarawak kepada beliau. Ya, murid-murid, konflik inilah yang telah membuka ruang untuk James Brooke mendapatkan Sarawak. Bagaimana, murid-murid semua? Setakat ini, bolehkah difahami apa yang telah diterangkan? Kalau begitu, cikgu ingin menguji kefahaman anda semua dengan menjawab soalan ini. Pada pandangan anda, mengapakah kedatangan Pangeran Indramakota mengecewakan penduduk tempatan di Sarawak? Kedatangan Pangeran Indramakota mengecewakan penduduk tempatan di Sarawak kerana beliau telah mengenakan cukai yang tinggi, melaksanakan kerahan tenaga kerja dan menimbulkan perbalahan dengan pembesar tempatan. Murid-murid sekalian, tahukah anda, walaupun cuma seorang pengembara yang kaya, James Brooke telah berjaya menggunakan kesempatan terhadap masalah yang berlaku di Sarawak sehingga dapat meluaskan kuasanya melalui empat strategi ini. Strategi ini digunakan James Brooke ketika berunding dengan Pangeran Raja Muda Hashim apabila diminta untuk menyelesaikan pertelingkahan yang berlaku di Sarawak. Dalam rundingan inilah Pangeran Raja Muda Hashim
menawarkan Sarawak kepada James Brooke dan tawaran ini dilakukan sebanyak 2 kali sebelum James Brooke menerimanya. Strategi ugutan dilakukan James Brooke sebanyak 2 kali. Pertama, terhadap pengiran Raja Muda Hashim yang cuba berdolak dalik dan tidak bersetuju dengan rundingan yang dilakukan sebelumnya, iaitu menyerahkan Sarawak kepadanya. Bagi mengatasi hal ini, James Brooke mengugut pengiran Raja Muda Hashim dengan bersedia menyerang kedudukan pengiran Raja Muda Hashim di Kuching. Tindakan ini menyebabkan pengiran Raja Muda Hashim bersetuju menyerahkan pemerintahan Sarawak kepada James Brooke. Ugutan kedua dilakukan secara tidak langsung kepada pemerintah Brunei. Sultan Omar Ali Saifuddin, apabila James Brooke hadir ke Brunei diiringi oleh Angkatan Tentera Laut British. Kehadiran James Brooke adalah untuk mengesahkan penyerahan Sarawak seperti yang dilakukan Pangeran Raja Muda Hashim. Tindakan James Brooke menyebabkan Sultan bersetuju mengesahkan penyerahan Sarawak tersebut. James Brooke turut menggunakan perjanjian sebagai strategi untuk meluaskan kuasa. Dua perjanjian terpenting berlaku pada tahun 1841 dan 1842. Perjanjian 1841, James Brooke dengan Pangeran Raja Muda Hashim. James Brooke akan memerintah Sarawak dan menguasai hasilnya. James Brooke juga harus menghormati dan memelihara undang-undang dan adat Melayu. Perjanjian kedua, iaitu Perjanjian 1842 antara James Brooke dengan Sultan Brunei, Sultan Omar Ali Saifuddin. Dalam perjanjian ini, Sultan Brunei akan menyerahkan Sarawak dari kawasan Tanjung Datu ke Sungai Samarahan. Seterusnya, semua hasil pendapatan kawasan ini diserahkan kepada James Brooke. James Brooke memberikan ufti tahunan sebanyak $2,500 kepada Sultan Brunei. James Brooke tidak boleh campur tangan dalam hal adat dan agama penduduk tempatan. Sarawak tidak boleh dipindah milik tanpa kebenaran Sultan Brunei. Dan yang terakhir, Sultan Brunei mengiktiraf James Brooke sebagai Raja Putih Sarawak. James Brooke turut menggunakan kekuatan ketenteraan dalam usahanya untuk mendapatkan kuasa di Sarawak. Bantuan ketenteraan diperolehi melalui sokongan kapal HMS Dido yang dimiliki oleh Angkatan Tentera Laut British. Kapal ini digunakan bagi memerangi ancaman lanun yang mengganggu perdagangan dan ketenteraman di Sarawak. Walau bagaimanapun, kejayaan James Brooke ini hanyalah permulaan kepada penguasaan yang lebih luas. Kemudiannya, ia meliputi kawasan-kawasan lain di Sarawak yang masih dalam kekuasaan Sultan Brunei. Selepas mempelajari 4 strategi peluasan kuasa James Brooke ini, cuba murid-murid jawab soalan ini dalam masa 5 saat dari sekarang. Ya, jawapannya ialah A, iaitulah alasan James Brooke menggunakan kekuatan tentera adalah untuk memerangi Lanun. Usai melaksanakan 4 strategi tadi, James Brooke telah mengukuhkan kuasanya dengan cara berikut. Cara pertama adalah melalui kekuatan tentera. James Brooke memperolehi bantuan
dan sokongan daripada Angkatan Tentera Laut British. Kapal perang HMS Dido berjaya menghancurkan kubu kuat orang Iban di Sungai Saribas dan Sungai Skram. Yang kedua adalah dengan menentang kebangkitan orang tempatan. James Brooke menganggap kebangkitan orang tempatan sebagai lanun. Isu ini menjadi tindakan meluaskan kuasa di kawasan orang Iban sebagai tindakan yang sah dan mendapat sokongan British. Seterusnya, James Brooke meluaskan kuasa dengan berjaya memperolehi sokongan daripada sebahagian orang tempatan termasuklah sebahagian orang Melayu dan Iban. James Brooke juga mengambil kesempatan daripada pertelingkahan masyarakat tempatan. Bagaimana caranya? Di Mukah, James Brooke menyokong Pengiran Matusin yang berkonflik dengan Pengiran Ersad. Pengiran Ersad dan anaknya, Pengiran Nipah, lebih dihormati oleh penduduk tempatan. Brooke menyokong Pengiran Matusin sehingga membolehkan Brooke memecahkan kekuatan masyarakat tempatan di Mukah. James Brooke juga meluaskan kuasa dengan cara menghapuskan tokoh tempatan yang menentang kedudukannya. Sharif Masaho yang dituduh terlibat dalam pakatan menyingkirkan Brooke telah dibuang ke Singapura. Datu Patinggi Abang Abdul Ghafur bin Abang Kahar pula dibuang ke Melaka. James Brooke seterusnya meluaskan kuasanya dengan cara memperkukuh pertahanan Sarawak. Benteng dan kubu dilengkapi dengan meriam didirikan di kawasan yang strategik bagi mengawal kawasan tersebut. Kubu di Sungai Skram dibina pada tahun 1849 selepas Perang Beting Maru tamat bagi memerhatikan pergerakan kaum Iban Skram daripada menentang pentadbiran Brooke di kawasan tersebut. Pada tahun 1849, kubu ini dinamakan Fort James. Pada tahun 1862, Ranger Sarawak ditubuhkan bagi mengawasi keamanan dan pertahanan. Akhir sekali, James Brooke meluaskan kuasanya di Sarawak dengan sokongan keuangan. Beliau memperolehi sokongan keuangan daripada pemodal Eropah, terutamanya Baroness Angela Burdett Counts. Sekarang, mari kita telitikan kronologi peluasan kuasa dinasti Brooke di Sarawak yang bermula sejak tahun 1841 sehinggalah tahun 1905. Mulai tahun 1841, James Brooke memperolehi kawasan Kuching, kemudiannya merangkumi kawasan dari Tanjung Datu ke Sungai Samarahan. Selepas itu, James Brooke berjaya pula menguasai Batang Lupar dan Sungai Saribas. Pada tahun 1853, penentangan orang Iban di Saribas dan Batang Lupar berjaya ditumpaskan dengan menggunakan alasan menghapuskan lanun. Sadong, Batang Lupas, Saribas dan Kalaka berjaya diperolehi oleh James Brooke. Sebagai balasan, separuh daripada hasil pendapatan wilayah ini diberikan kepada Sultan Abdul Mumin. Pada tahun 1861, Sultan Abdul Mumin menyerahkan Sungai Rajang kepada James Brooke dengan bayaran $4,500 Spanyol setahun kerana membantu menghapuskan kebangkitan orang tempatan. Kawasan yang terlibat termasuklah Oya, Mukah, Tatau dan Bintulu. Pada tahun 1883, orang Kayan yang mendiami Sungai Baram bangun menentang Kesultanan Brunei. Hal ini menyebabkan beliau mudah untuk mendapatkan daerah tersebut atas desakan rakyat yang tidak mahu berlindung di bawah pemerintahan Brunei. Charles Brooke, Raja Putih Sarawak yang kedua,
berjaya mendapatkan Baram dan seluruh lembangan Sungai Baram daripada Sultan Brunei dengan bayaran ufti sebanyak $4,200 setahun. Pada tahun 1885, kawasan di Sungai Terusan diperolehi oleh Charles Brooke dengan bayaran $4,500 yang diserahkan kepada Temenggung kerana kawasan itu adalah di bawah penguasaan beliau. Tindakan ini diambil bagi membolehkan isu pembunuhan beberapa peniaga Sarawak oleh orang Murut di kawasan itu dapat diselesaikan. Limbang diperolehi Charles Brooke pada tahun 1890. Tindakan ini dilakukan apabila penduduk Limbang bersetuju untuk menyertai Sarawak. Bayaran sebanyak $6,000 diberikan kepada Sultan Brunei. Akhirnya, pada 12 Januari 1905, Kerajaan Sarawak memperolehi hak terhadap lawas yang sebelum itu dimiliki oleh SBUB. Maka, dengan ini, lengkaplah sudah peluasan kuasa Charles Brooke ke atas Sarawak. Murid-murid sekalian, dari penerangan tadi, jelaskan bahawa kelicikan dan kemampuan James Brooke menggunakan pelbagai strategi membolehkannya mendapatkan Sarawak daripada Sultan Brunei. Iktibarnya, tanpa sifat bersatu padu dan berwaspada, orang asing mudah mengambil alih kuasa di negara kita. Sebelum kita teruskan dengan latihan, sila lihat dulu video ini. Sebelum bersatu dengan tanah Melayu serta Sabah bagi membentuk Malaysia, sempena hari dan juga tarikh keramat ini, kita soroti kembali susur galur sejarah Hari Sarawak. Kembara masa kita bermula dari tahun 1841. James Brooke dilantik menjadi Gabenor Sarawak pada 24 September oleh Kesultanan Brunei selepas membantu menenangkan keadaan kacau bilau di Sarawak. 18 Ogos tahun berikutnya, James Brooke dilantik sebagai rajah. Pada asalnya, saiz Sarawak tidaklah besar. Semasa Charles Brooke mengambil alih pemerintahan Sarawak pada 3 Ogos 1868, kekuasaan ke atas wilayah-wilayah Brunei diperluaskan sehingga ke Baram. Dinasti Brooke memerintah Sarawak selama 100 tahun dan mencapai kemasyhuran sebagai Raja Putih atau White Rajah. Raja Putih yang terakhir adalah Charles Vyner Brooke yang memerintah bermula 24 Mei 1917 hingga 1 Julai 1946. Berdasarkan video tadi, dapat kita kenal pasti bahawa dinasti Brooke memerintah lebih 100 tahun lamanya, iaitu dari 29 September 1841 sehinggalah 24 Mei 1946. Dengan menggunakan 4 strategi, iaitu rundingan, ugutan, perjanjian dan ketenteraan, dinasti Brooke berjaya meluaskan dan seterusnya mengukuhkan kuasa mereka di Sarawak. Jadi, cuba anda senaraikan semula apakah cara yang digunakan oleh James Brooke untuk mengukuhkan kuasanya di Sarawak seperti yang telah cikgu terangkan di awal tadi dalam masa 5 saat dari sekarang. Ya, James Brooke telah mengukuhkan kuasanya di Sarawak melalui 7 cara. Cara yang pertama adalah melalui kekuatan tentera. Yang kedua, menentang kebangkitan orang tempatan. Tiga, memperolehi sokongan masyarakat tempatan. Yang keempat, mengambil kesempatan daripada pertelingkahan masyarakat tempatan. Lima, menghapuskan tokoh tempatan. Enam, memperkukuhkan pertahanan Sarawak. Dan yang ketujuh adalah melalui sokongan keuangan. Baiklah murid-murid, kita sudah sampai di akhir pelajaran. Sekali lagi, cikgu ingin tegaskan bahawa dalam hal ini, sejarah membuktikan
bahawa tanpa bersatu padu dan sifat berwaspada, orang asing akan lebih mudah untuk mengambil alih kuasa dan seterusnya menguasai negara kita. Ingat, negara kita tanggungjawab kita. Untuk itu, sampai jumpa lagi.